hari ini, 28 November 2016. Genap abang umur 5 bulan. Abang dah 5 bulan kan? Abang? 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 Ini abang. Abang. Anak saudara Bunda Long. Sini, abang, abang. Abang. Abang, senyum-senyum abang. Abang, senyum-senyum lah dia tu. Senyum-senyum dia tu. Senyum-senyum dia tu. Cak. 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 Hello. Hari ni abang dah 5 bulan. Tepat-tepat 5 bulan. Cepat-cepat 5 bulan cahaya ni Bunda Long. Bunda Long sudah cepat-cepat 5 bulan. Nah, ni. Main ni. Nah. Nah. Abang-abang. Abang, nah. Gigit. Gusi dah gatal. Sekejap. Aku. Abang. Abang. Aku. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.